Wah, wah, cek telurin cek, kita makan sendiri. Aga ke namaskaran jai po. Ah, traki get ni kata namaskaran jai po. Nda, nda. Ladi rujula. Rujula ladam kala. Ladam ma. Laddu, happy Raksha Bandhan. Happy Raksha Bandhan. Chakka mukalis. Pota andar ipudu. Anda, anda. Ah, sweet anda. Keku, keku. Sayda, chatta patko. Namaste Jaina, namaste Jaina. Dara.